Hai, salam semua. Kali ini Kak Ida nak share resepi ayam masak merah Kak Ida style. Sekejap lagi Kak Ida tunjuk cara masaknya. Okey? Tunggu. Bahan-bahan ayam yang sudah digoreng. Bawang besar, bawang putih, serai, lengkuas, jintan manis dan ketumbar biji. Penumis 4 sekawan. Cili kering kisar. Tomato sos atau tomato puri. Tomato. Daun ketumbar dan akar ketumbar. Kalau tak ada pun tak apa, ini pilihan ya. Lobak merah dan lada benggala, itu capsicum. Tepung jagung untuk pekatkan kuah. Kalau tak ada pun tak apa ya. Mula-mula, tumiskan penumis 4 sekawan. Masukkan cili kering kisar. Masukkan bahan-bahan yang dikisar tadi dan kita tumis sehingga dia terminyak ataupun garing. Tu dia dah garing dan terminyak, masukkan akar ketumbar dan daun ketumbar tadi. Masukkan sedikit air. Kacau rata. Masukkan tomato. Masukkan lobak merah. Masukkan garam. Masukkan gula. Rasa ayam masak merah ni mesti rasa manis-manis ya, manis-manis dan masin. Kacau rata. Kalau nak pekat letak tepung jagung, kalau tak nak pun tak apa ya. Terpulang pada masing-masing. Ha, tu dia dah siap dah. Ayam masak merah Kak Ida. Kemudian kita masukkan ayam goreng. Gaul rata ayam goreng tu bersama sambal ayam masak merah tadi. Nampak tu, nampak cukup menyelerakan. Masukkan lada tadi, lada besar tadi, lada benggala ataupun capsicum. Kita gaul rata lagi, nampak. Oh, sedapnya. Makan dengan nasi tomato memang sedap. Atau nasi putih. Ada pula dalca, memang sedap. Okey. Tu dia dah siap dah, dah boleh hidangkan. Dan dah boleh makan. Dah siap dah, dah hidangkan dalam pinggan. Kara dah siap dah ayam masak merah Kak Ida, nampak tu, nampak cukup menyelerakan ya. Jangan lupa buat tau ya. Okey, mudah, cepat, sedap, menyelerakan ayam masak merah Kak Ida style. Bye, I love you.